Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kerana terus bersama dengan kami menjawab persoalan anda dalam Fik Wanita. Bersama dengan saya, Shadi Abbas hari ini. Dan saya ditemani lagi, kalau minggu lepas kita berbincang tentang haid, Ustazah. Yeah. Ini kita ada sedikit lagi sambungan mengenai haid bersama dengan Ustazah Asma Husin. Dan juga ini pelajar daripada UNICEL dan juga dari UTP. Betul? Betul. Terima kasih kerana datang bersama dengan kami dalam laman Fik Wanita. Baiklah, pada hari ini kita akan membincangkan sedikit lagi mengenai haid. Kalau minggu lepas kita tak dapat nak kupas secara panjang mengenai persoalan ini yang banyak yang berlaku lah. Orang confused. Nak masuk ke tak nak masuk? Sebab dia berada dalam keadaan haid. Macam mana boleh tak kita orang perempuan yang dia datang haid ni duduk dalam masjid? Okay. Dan buka mungkinlah membaca Al-Quran atau tafsir dan sebagainya. Yeah. Okay, terima kasih kepada Shadia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi menjawab kepada persoalan yang telah Shadia timbulkan tadi. Kalau kita tengok sama ada perempuan dibenarkan masuk masjid ketika haid ataupun tidak. Saya sangat sukalah kita tengok kepada fatwa-fatwa yang ada di Malaysia ni sendiri. Kalau tengok secara keseluruhannya, kebanyakan fatwa yang ada tidak membenarkan wanita masuk kepada masjid. Sebab berdasarkan hadis yang agak popular, kecuali illa abir sabili. Di mana orang yang melintas sahaja dibenarkan. Kaedahnya ialah apabila mereka melintas, ulama ajar pula kaedahnya. Melintas bagaimana? Melintas pada satu pintu ke pintu yang lain. Jangan lalu satu tempat. Namun begitu, ada juga pandangan yang benarkan wanita masuk masjid. Di mana kalau kita tengok kepada fatwa Selangor tahun 1999, wanita dibenarkan duduk dalam masjid untuk tujuan ilmu ataupun belajar. Maknanya selain daripada tujuan itu seperti perkahwinan dan sebagainya, itu persoalan yang lain. Yang dibenarkan dalam fatwa itu hanyalah untuk belajar ilmu. Itu yang dibenarkan. Satu lagi, fatwa di Malaysia ni juga, kalau kita tengok banyak-banyak fatwa tu, mereka membezakan juga antara duduk dalam masjid dan surau. Itu kita kena bezakan masjid dan surau. Masjid ni kalau kita tengok, kalau di masjid memang tidak dibenarkan langsung. Tapi kalau di surau, sebab dia tidak melibatkan aktiviti seperti masjid. Jadi kalau di surau ni, tempat yang dibenarkan ialah tempat solat. Yang lain dibenarkan. Maksudnya sujud lah. Mana memang confirm untuk sah semayang dan sebagainya. Sekarang surau ni kecil. Dia tak ada tempat kelas dan sebagainya. Kita tak boleh masuk berlari-lari ke, main-main ke dekat kawasan yang orang solat. Selain daripada itu, dibenarkan. Sebab surau ada juga yang bezakan hukumnya dengan masjid. Allah alam. Itu antara perbezaan antara hukum masjid dan juga surau untuk orang yang datang membaca tafsir Quran ataupun Al-Quran, macam mana? Okey, kalau membaca Al-Quran, kalau tengok sini, kebanyakan jumhur ulama dia tak bagi kita memegang Al-Quran secara direct. Sebab berdasarkan la yamassuhu illal mutahharun. Illal mutahharun sini tidak memegang Al-Quran kecuali orang yang disucikan. Maksud disucikan di sini suci daripada haid dan nifas dan sebagainya lah, daripada junud dan sebagainya. Jadi kebanyakan jumhur kata tak boleh pegang. Tapi soal membaca, sebenarnya ada ikhtilaf pandangan juga. Di mana ada pendapat yang mengatakan tidak boleh membaca Al-Quran ni, ada juga yang mengatakan hadis yang tak boleh baca walaupun satu-satu syai'an, sesuatu daripada Quran ni adalah hadis do'if. Ada juga yang mengatakan demikian. Sebab itu saya sendiri sebagai seorang ustazah, kita mengambil kaedah di mana dalam keadaan tertentu kita baca Quran, tetapi tidak dengan memegang direct seperti kita membaca ayat-ayat yang sudah kita hafal. Contohnya pada malam hari kita nak tidur, kita sudah biasa membaca Al-Mu. Sepanjang tahun memang kita baca Al-Mu. Jadi walaupun dalam keadaan haid kita baca Al-Mu. Dan kadang-kadang orang tanya, ustazah, kalau misalnya nak tidur saya nak baca tiga kul, boleh ke tak? Kalau tidak nanti masuk antu, betul tak? Kalau dalam haid. Jadi kalau dalam kaedah ini, saya kata dibenarkan berdasarkan kepada kaedah-kaedah ulama ini. Sebab apa? Ia sudah menjadi amalan kita lah. Satu lagi ialah kaedah di mana kalau orang itu adalah seorang hafiz Quran. Orang hafizah ni, ayat Quran tu sentiasa bermain-main di kepala dia. Jadi dalam kaedah ini, bagaimana ketika haid dia nak tahan diri dia supaya tak ingat satu pun ayat Quran. Ataupun tak membaca satu pun ayat Quran. Jadi agak sukar. Jadi dalam kaedah-kaedah ini, kalau kita tengok, saya sendiri berpegang. Kalau untuk tujuan mengajar, tujuan hafizah dan sebagainya, ini dibenarkan membaca Quran tetapi tidak direct memegang. Tidak daerah memegang. Kalau tafsir, lagi-lagilah dibolehkan. Sebab tafsir kita baca ayat Quran dan baca makna. Dan tafsir itu dia lebih banyak mengandungi tafsir daripada Quran.
kedudukan tafsir itu sendiri berbeza dengan kedudukan Al-Quran yang secara hakikilah. Ya. Okey, itu satu penjelasan yang baik daripada Ustazah. Dan itu mungkin pencerahan yang kita perlukan. Kadang dia rasa macam bila dia dalam keadaan haid tu dia rasa kosong jiwa dia, Ustazah. Ya, jadi ya, perlukan kepada membaca tafsir Quran dan sebagainya. Okey Ustazah, kita dah selesai tentang bab haid. Walaupun banyak persoalan lagi lah. Tapi ada satu lagi persoalan yang perempuan kerap mengalaminya. Mana masalah yang sering berlaku lah kepada seorang perempuan. Ini persoalan tentang istihadah. Ustazah, mohon pencerahan Ustazah. Pasal okay, istihadah. Istihadah ni juga dia berkait dengan nifas dan haid juga. Kalau kita tengok dari sudut maknanya, istihadah ni adalah darah yang keluar, tumpahan selain daripada haid dan nifas. Kalau ikut saintifiknya pula, darah yang keluar secara tidak normal, mungkin dia keluar secara berpanjangan ataupun keluar dalam tempoh antara dua haid ataupun berpanjangan tetapi secara kronik. Maknanya istihadah ni dia berbezalah dengan haid dan nifas. Istihadah itu berbeza dengan haid dan nifas. Faham tak? Faham. Okey. Ustazah, boleh tak nak tanya dalam masa kita mustahadah, boleh tak kita melakukan ibadah-ibadah lain? Okey. Berkaitan dengan perempuan yang mustahadah ni, mustahadah ni maksudnya perempuan yang kena istihadah lah. Kalau untuk beribadat sebenarnya kita tengok kepada hadis Nabi lah berkaitan dengan Hamnah. Bila Hamnah pergi, dia dalam keadaan istihadah, Nabi kata boleh buat semualah. Ibadat-ibadat yang lain tidak ada masalah, boleh buat. Dia tidak sama hukumnya dengan perempuan haid. Kalau perempuan haid dan nifas, dia ada sekata-sekata seperti solat, puasa dan seperti yang kita bincangkan tadi. Tetapi kalau istihadah, dia boleh buat seperti biasa. Cuma yang menghalangkannya ialah macam mana kaedah penyucian dia. Itu yang kita kena belajar sikit. Kaedah penyucian istihadah itu bagaimana? Kaedah penyucian dan kita nak kenal pasti antara tempoh haid dan juga istihadah. Ya. Kita akan kupaskan mengenai tempoh dan juga kaedah penyucian mengikut cara yang Rasulullah dah ajarkan. Selepas ini, jangan ke mana-mana untuk anda mengetahui persoalan ini dan menjawab persoalan anda. Kita terus menonton Fiqh Wanita selepas ini. Ya, dah masuk waktu solat Zuhur. Jom, kita sembahyang. Aku tak boleh nak sembahyang lagi. Kenapa pula? Tak habis lagi. Engkau bukan datang sama dengan aku ke? Kenapa tak habis lagi? Ya ke? Ya, ni dah lebih 15 hari dah tau. 15 hari? Alah Allah. Engkau ni tak catat Tak, malaslah aku nak catat. Leceh tau. Mana boleh macam ni? Sebab tu kau kena catat. Kalau tak, engkau ni dah kena istihadah, kau tahu tak? Ya ke? Alah, sorry lah. Ni kena catat . Baiklah Ustazah, tadi kita dah tengok sedikit mengenai masalah yang berlaku. Tak kira lah dalam kalangan pelajar universiti ke, dalam kalangan kita dah mak-mak orang dia kan. Ataupun yang bekerja lah. Kadang kita tak catat Ustazah, waktu kita datang haid tu. Jadi dia dah jadi terlepas waktu haid yang sebenar dan yang selepas tu dia tak tahu yang itu adalah istihadah. Ustazah komen sikit Ustazah pasal tempoh ni. Berkaitan dengan tempoh haid dan istihadah ni, sebenarnya seorang wanita tu dia kena studilah diri dia sendiri. Sebab haid di antara seorang dengan orang yang lain tu berbeza. Mungkin saya 8 hari, mungkin Syadia 10 hari, mungkin adik-adik kita ni 7 hari dan sebagainya. Jadi masing-masing kena study. Mengikut kaedah ulama, kalau kita tengok Syafi'i, paling minimum ialah 1 hari, 1 malam. Betul tak? Tetapi maksimumnya ialah 15 hari, 15 malam. Maknanya kalau datang selepas 15 hari, maknanya hari ke-16 itu dikira sebagai istihadah. Itu secara umumlah kalau kita tengok. Seterusnya bagi perempuan ni pula, dia kena tahu diri dia ni jenis bagaimana. Bagaimana tu maksudnya macam mana dia boleh membezakan tak darah haid dengan istihadah. Katakanlah haid dia biasa datang 7 hari, 8 hari. Tetapi pada bulan tu berbeza sikit pada bulan lain. Pada bulan ke-9 darah dia cukup berbeza. Tak ada bau haid, mungkin warna kuning, mungkin sangat cair. Sangat berbeza dengan darah haid biasa. Maknanya kita boleh anggap yang dia boleh beza tu berbeza dengan darah haid dikira sebagai istihadah. Walaupun dalam tempoh dia datang haid. Itu bagi orang yang kes dia boleh membezakan darah. Tapi kebanyakan kita ni tidak boleh membezakan darah. Macam Nabila dengan Hakimah mungkin pernah alami istihadah, betul tak? Rasa-rasa boleh cam tak antara darah haid dengan istihadah ni? Tak pasti.
Ha, itu itu selalu yang saya terima jawapan ni. Saya sendiri pun bila alami kes ni, kita pun dah confused. Sebenarnya darah ni haid ke istihadah? Bagi orang yang tidak dapat membezakannya, senangnya kita pakai kaedah Syafi'i lah. Iaitu 15 hari, 15 malam. Kata lepas 7 hari itu datang juga. Walaupun biasa 7 hari, kita tunggulah sampai kepada hari yang ke-15. Lepas hari yang ke-15, hari 16 tu sudah dikira sebagai istihadah. Sampai bila istihadah? Sampai masuk kepada lingkungan 30 balik lah. Sebab kita kena faham, ulama ni, Imam Syafi'i, dia guna kaedah 15 hari sebab dia memahami kitar evolusi haid wanita inilah 30 hari, dia kira ambil sebulan. Sebulan bagi dua kira 15, betul tak? Sebab itu saya kata kena study haid masing-masing. Ada orang 30 hari, sebenarnya Syadia, haid ni pula kalau kita tengok, bukannya setiap orang tu mesti sebulan 15 hari, 30 kitaran dia hari. Kalau ikut saintifik, kita ada daripada 21 hari hingga 35 hari. Saya sendiri pernah mengalami kes di mana haid saya hanya datang 15 hari, kemudiannya 10 hari saja suci. Kalau ikut kaedah biasa, pada bulan pertama, bila 10 hari saja suci, maknanya hari ke-11 walaupun datang haid, saya kira istihadah lah. Sebab tidak biasa. Tapi bila bulan kedua macam tu juga. Bulan ketiga, maknanya saya punya kitaran sudah berubah. Maknanya hari ke-11 itu sudah dikira sebagai haid, bukan lagi istihadah. Jadi memang adalah perempuan yang datang haid dalam sebulan dua kali. Ada. Sebab dikira kaedah tadi 21 hari. Kalau bagi dua, baru 10. Itu kemungkinan awal dan akhir bulan. Tu. Jadi memang perempuan ni memang kena tahu, kena kira, kena catik. Jangan jadi malas, Zah. Sebab bila dia malas tu, dia akan menjejaskan kepada proses ibadah dia. Kena ada diary sendirilah. Kalau tak boleh calculate dalam kepala, kena calculate melalui buku lah. So sebenarnya istihadah ni dengan darah fasad ni sama ke? Istihadah dengan fasad tu samalah. Fasad tu maknanya darah yang rosak. Darah yang rosak lah. Jadi macam kata, apa punca kedatangan istihadah ni kepada seorang perempuan? Sebenarnya saya bukanlah pakar dari sudut fisiologi, tapi melalui pembacaan kita dapat kumpulkan. Saya tanya kawan pakar-pakar sakit puan. Antaranya keradangan. Mungkin sebab infeksi daripada dalam. Mungkin juga kerana kanser. Mungkin juga kerana perubahan hormon dan sebagainya. Maka keluar darah istihadah. Atau juga mungkin kerana tekanan rahim. Ataupun bagi orang yang sudah berumur sikit, mungkin 35 ke atas, mereka menghadapi masalah prolaps. Prolaps ni maksudnya dia punya rahim nak terkeluar sikit lah. Sebab dia grip dah kurang. Kita bila dah jadi mak-mak orang ni, kalau macam anak dara ni, dia punya grip okey. Tapi kita mak-mak dara ni, dia punya grip dah kurang. Lepas tu cara kita berpantang pula mungkin tak kena. Grip tu maksudnya saluran tiub folipio yang maknanya ada dalam rahim, pegangan terhadap rahim tu tak kuat. Dan seterusnya rahim tu pula akhirnya dia jadi nak keluar. Dia tekan, boleh juga jadi pendarahan di tepi-tepi tu. Itu kata rahim jatuh. Rahim jatuh dan sebagainya. Kita panggil prolaps lah. Itu juga kena bezakan antara haid dengan disebabkan prolaps. Jadi macam kata Ustazah kata tadi, macam kata kanser, maknanya kalau kata ada orang buat pembedahan, kemudian keluar darah daripada kemaluan dia, itu dikira sebagai darah istihadah. Darah istihadah. Kecuali kalau dia keluar memang dalam tempoh haid. Itu kita kena tahu. Kalau memang dalam tempoh tu, lepas tu dia tengok darah pula dah pekat macam haid, itu haid lah. Ustazah, apa kedudukan wanita yang istihadah ni dalam hukum syarak? Okey, kedudukan wanita istihadah. Kedudukan wanita istihadah ni sama sajalah dengan wanita-wanita yang biasa. Cuma dia mempunyai darah penyakit, Hakimah. Maknanya dia ada kaedah penyuciannya berbeza lah. Dia boleh semayang, dia boleh puasa, dia boleh beribadat, baca Quran dan sebagainya. Semua boleh. Sehingga masuk masjid pun boleh. Cuma kaedah penyucian tu kena jaga, iaitu supaya darah tu kita dapat jaga. Jadi maknanya kalau misalnya kita nak semayang, kita guna kaedah yang digunakan oleh Syafi'i lah. Di mana Syafi'i dia kata bersuci yang dimaksudkan oleh hadis Nabi, setiap kali nak semayang kena bersuci, cukuplah dengan berwuduk. Maknanya kita berwuduk, lepas tu kita boleh satu wuduk untuk satu solat. Solat wajib atau solat fardu. Tapi sunat boleh dicampur. Tapi kalau ikut mazhab Hambali, bersuci tu maksudnya mandi wajib. Mungkin kita pernah baca hadis di mana kalau ada perempuan istihadah tu, perempuan istihadah tu dia kena jamakkan. Dia punya semayang bukan qasar. Kalau untuk sakit, jamak saja. Jamak Zuhur dengan Asar, Maghrib dengan Isyak. Itu Hambali. Sebab dia fahamnya suci sini ialah suci apa dia? Suci mesti mandi wajib. Jadi takkan setiap waktu nak mandi wajib. Jadi bila mandi wajib, dia pun jamak terus. Ada juga dalam hadis. Tapi kita biasanya dalam jumhur Syafi'i ni, kita pakai kaedah yang saya ajar tadi. Maknanya bersuci, letakkan peti lainnya sikit ke kapas ke, tengok pada keadaan darah banyak ke sikit. Lepas tu kita terus solat. Lepas tu campur dengan
sunat, tak apa, tak ada masalah. Tak ada masalah. Itulah kaedah dia. Okey, itu kaedah yang bagus dan kita akan kupaskan lagi Suhazah. Sebab ramai orang nak tahu ni macam mana kaedah yang bila dia datang istihadah, tapi dia boleh ke dia bersama dengan suami dia? Sebab istihadah tu tak dikira sebagai darah haid ataupun darah nifas kan? Kita akan kupaskan lagi selepas ini. Jangan ke mana-mana untuk terus menjawab persoalan anda dalam Fik Wanita selepas ini. Kembali menjawab persoalan anda dalam Fik Wanita dan rakan kita ada soalan, silakan. Okey, Ustazah, contoh macam saya ada seorang kawan ni dan saya mendapati saya rasa dia ni ada mengalami mustahadah, darah istihadah ni. Jadi macam mana nak tegur dia sebab dia tak solat, dia tak melakukan ibadah dia sebab dia ingat itu darah haid. Jadi macam mana cara kita nak menegur dia, nak bagi tahu yang itu sebenarnya adalah darah istihadah? Okey. Dalam kaedah ni sebenarnya kita masuk pada bab dakwah ni kan. Bagaimana nak mendakwa orang yang memang mungkin dia tak peka, dia tak tahu, dia tak pedulilah tentang haid ke istihadah dan sebagainya. Jadi dia tahu bila darah je semua tak sembahyang ya. Jadi ini kita kena guna kaedah ni dakwah. Mungkin perkara pertamanya apa hakimah ya Nabilah tadi kena bagi tahulah itu wajib eh. Mungkin kalau dia tak boleh terima secara direct, mungkin kita boleh tolong pasang keset ke, belikan buku dan sebagainya, bawa dia berjumpa atau mendengar ceramah dan sebagainya ya, mungkin boleh bantu. Itu kaedah dakwah lah ya. Terpulanglah kepada kreativiti itu Nabilah sendirilah ya. Betul. Dan satu lagi Ustazah, kemungkinan besar yang kawan Nabilah ni dia macam confuse antara dia darah haid atau tak disebabkan tempo tu Ustazah. Sekejap dia berhenti, lepas tu dia mandi, lepas tu dia tengok datang balik. Tapi dia tak kira tau, tempoh tu dah berpanjang-panjang. Tu macam mana Ustazah? Okey. Ini bagi orang yang dia tak kira lah. Ataupun dia haid dia tersangkut-sangkut. Mungkin dia datang 5 hari, berhenti 2 hari, datang lagi, berhenti lagi, datang berhenti lagi. Datang berhenti-henti, dia pun dah pening. Nak kira tak boleh nak kira dah kan? Jadi dalam kaedah ini, kalau ikut Syafi'i, katakanlah 5 hari datang haid, 2 hari suci. Datang lagi 5 hari, jadi yang suci itu dikira sebagai haid. Yang tengah-tengah tu semuanya kita kira sebagai haid. Oleh kerana itu, kalau dalam Syafi'i, kita kena tengok daripada hari pertama, sama ada datang ke tak datang kat tengah-tengahnya sampai tempoh dia 15 hari. Walaupun datang, tak datang kat tengah sampai 15 hari dah stop. Lebih daripada tu datang ke tak datang, istihadah sampai 30 hari. Pusing macam tu ya. Lepas tu 1 hari balik, datang ke tak datang, 10 hari balik. Macam itulah. Sehingga kalau macam kes saya tadi, saya study baliklah saya punya haid itulah ya. Dan untuk study mungkin memerlukan kepakaran kita sendiri ataupun mungkin juga kita boleh pergi rujuk doktor untuk study kita punya kes bagaimana. Jadi seolah macam kita meminta fatwa tu lah. Kita kena mendapatkan maknanya penjelasan daripada yang pakar. Lagipun Imam Malik pun ada cerita tau. Imam Malik ni dia cerita kalau bab haid ni kena minta kepada ahli. So apa Imam Malik kata macam tu? Sebab dia pula lelaki. Dia buat hukum, kaedah hukum tempoh tak tempoh ni ulama' buat berdasarkan research setempat. Orang sekarang buat research, ulama' dulu memang buat research lah untuk buat hukum. Sebab itu kita pun sekarang bila nak buat hukum kita kena research tapi based juga kepada pandangan ulama yang diextract daripada Quran dan hadis. Tak boleh main-main buat dia sesuka hati. Okey Zah, kita nak masuk tentang persoalan tentang wanita yang dah berkahwin kemudian bila suami dia kembali daripada outstation yang jauh. Jadi macam mana kedudukan dia nak bersama dengan suami dia tapi dalam keadaan dia istihadah. Boleh ke tak boleh? Sebab kira darah istihadah tu bukan tidak menafikan keperluan antara suami dan isteri lah. Ya. Kalau gini kita boleh rujuk juga kepada kaedah Nabi ketika wanita haid mula-mula kita tengok wanita haid. Kalau misalnya suami tu nak bersama dengan isteri ketika haid, Nabi pun pernah dia minta Aisyah, dia kata okey sekarang kita nak bergurau senda, macam itulah bahasa orang dulu kan, berkira. Nak bergurau senda jadi tolong pakai kain sarung ataupun dalam tafsir lain ikat kain sarung atau dia kata kita pakai suar kepenahan macam itulah kan. Jadi seterusnya bolehlah bercumbu-cumbuan bergurau senda sampai settle tak ada masalah. Dalam kes istihadah pula kebanyakan ulama membenarkan sebab dia berbeza dengan haid. Membenarkan untuk berjima antara suami dan isteri. Cuma nasihat saya sendiri sebagai orang yang lebih lebih berumur kalau misalnya nak berjima suami isteri dalam kes istihadah seelok-eloknya pakai protection. Pasal apa? Kita takut istihadah ni darah yang
berpenyakit, betul tak? Okay. Kalau terkena pada suami bagaimana? Tak pasal-pasal adalah isteri sakit, suami pula sakit. Betul tak? Jadi itulah kesnya. Allah Alam. Kita tak tahu bila untuk cara yang lebih berhati-hati dalam keadaan Islam, Allah pun dah cakap Allah suka kepada orang yang menyucikan diri, yang membersihkan diri kan. Jadi adalah lebih baik kita berhati-hati dalam mengambil langkah untuk buat apa saja. Sebabnya fik ini dia ada penjelasan yang terpinci, Zazah. Lagipun satu lagi, kita kena ingat juga jimat ni satu seni. Jadi kita boleh juga berseni tetapi masih lagi menjaga batasan apa yang telah ditetapkan oleh Quran dan hadis. Wallah memenuhi Adam. Keperluan mengikut syariat yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Baiklah, insya-Allah kita akan kupaskan lagi. Terima kasih kepada adik-adik kita dari Unicel dan juga UTP. Dan juga kepada Ustazah, seperti mana saya nak kongsikan Ustazah, ada satu perkataan daripada Imam Syafiq. Imam Syafiq kata, aku tak takut untuk berdebat dengan 10 orang yang berilmu, tapi aku bimbang untuk berdebat dengan seorang yang jahil. Sebab masalahnya kejahilan itu dijadikan sebagai landasan ilmu. Macam kita kata, tak boleh untuk berjimat dengan isteri yang dalam keadaan haid. Tapi dia kata boleh juga, boleh cuci dan sebagainya. Tapi maknanya susah bila kita nak berdebat dengan orang yang jahil. Jadi untuk menghilangkan kemusykilan anda ataupun kejahilan, teruskan bersama dengan kami menjawab persoalan anda dalam Fik Wanita untuk episod seterusnya. Kita berjumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rakan-rakan Fit Wanita, jangan lupa catat hari haid anda. Penting kerana ia melibatkan ibadah fardu kita. Terus aktifkan diri anda bersama kami di Facebook Fit Wanita.